Wah, banyaknya bahan-bahan kaca atas meja ni. Ha, ah, eh. Tapi kan, bahan-bahan semua ni diperbuat daripada apa eh? Hmm. Kau kau tahu tak? Didik TV, KPM. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid Menengah Atas yang sedang menonton sekarang? Anda sedang menonton slot Menengah Atas di Didik TV KPM bersama-sama dengan saya, Syamira Nazir. Hari ini selama satu jam kita akan menimba ilmu kita akan belajar mata pelajaran kimia untuk murid-murid tingkatan 4 dengan tajuknya bahan buatan dalam industri dan bab ini merupakan bab yang terakhir dalam buku teks kimia murid-murid tingkatan 4 sebelum kita belajar dengan lebih lanjut lagi apa kata kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru penyampai jom kita saksikan profil guru Baiklah dan untuk hari ini di studio tak lupa juga turut serta bersama dengan kami Cikgu Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor. Apa khabar Cikgu? Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami untuk hari ini. Baiklah dan hari ini kita ada seorang guru, guru kimia yang sangat luas pengalamannya iaitu Cikgu Hairul Nizam. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah baik. Okey, okay. terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini cikgu okay. eh. Baik, hari ini kan cikgu kita nak belajar tentang bahan buatan dalam industri. Yeah. Tetapi sebelum tu kan cikgu, dekat atas meja ni ada banyak sangat bahan kaca. Tapi bahan-bahan ni diperbuat daripada apa cikgu? Okey, cuba Mira tengok kat depan tu ada apa? Depan sekali dalam beaker yang kecil tu ada apa? Hmm, beaker yang kecil sini yang sebelah dia. Di sebelah sini? Uh, belah kiri. Belah kiri di sini. Okey. Dalam hmm. tu ada apa? Macam nampak macam ada pasir, cikgu. Okey. So sebenarnya kaca dibuat daripada komponen utamanya adalah silikon dioksida. Oh. Dapatnya daripada pasir. Wah, wow, baiklah. Dia buat uh, uh, senang kata daripada yang pasal lah. Ya. Okey, kita nak uh, tahu dengan lebih jelas lagi daripada Cikgu Hairul. Jom Cikgu kita mulakan kelas kita untuk hari ini. Okey, baik. Terima kasih Mira, kita mulakan kelas kita pada hari ini. Okey. So, sebelum kita mulakan, saya mulakan dengan standard kandungan dan juga standard pembelajaran bagi tajuk uh, bahan buatan dalam industri. So uh, seperti yang dipaparkan di sini, kita ada yang pertama 8.2 komposisi kaca dan kegunaan, yang ke uh, 8.3 kita ada komposisi seramik dan kegunaan, 8.4 kita ada bahan komposit. So dalam segmen ini, kita akan kaji kaca, seramik dan juga komposit. So saya akan pergi yang pertama dahulu lah, kaca dan juga kegunaannya. Okey, so uh, kaca. Kalau kita tengok kaca, Okey, tadi macam Mira sebut, kaca sebenarnya dibuat daripada silikon dioksida Sida. atau kita panggil adalah silikalah yang uh, uh, boleh kita dapat daripada pasir. Okey, so sebelum kita mulakan, okey kita punya sifat jenis-jenis uh, uh, kaca, kita nak kaji beberapa aktiviti yang berkaitan dengan Uh, sifat asas kaca. Okey, so uh, saya nak minta apa ni Mira buat eksperimen lah. Okey. Okay. So aktiviti yang pertama, okey, ya ini kita ada mentol, uh -huh. lepas tu kita ada ah uh, litar lah kita buat satu litar lengkap. Okey, sekarang ni saya nak Mira buat, okey, cuba kita cantumkan, sambungkan uh -huh. wire Mira. menyala tak mentol tu. Ini kalau Mira sambungkan wayar di sini cikgu eh? Okey. Okey so mentol oh, menyala betul menyala, tak? Ya, betul. Okey, so pemahatian dia adalah mentol menyala. menyala. Okey, sekarang okay. kita nak kaji. Okey. Saya akan bekalkan kepada okay. Mira okay. satu batang rod kaca lah. So kita nak tengok adakah kaca merupakan pengalih haba yang baik ataupun tidak. Okey. So uh, kita buka sambungan tu. Buka sambungan? Okey, kita sambung saja. Baiklah, Mira cuba Okey, Okey. Okey. Kalau Mira sambungkan di sini, okey. Nampaknya kita tengok dulu kawan-kawan menyala ke tidak. Betul Cikgu eh, saya buat. Sebelahnya di sini eh. Betul. Ah, uh, okey, tak apa Mira sat. Haah. Sat dia kata. Ha. Okey, kita sambung. Uh, dia maksudnya mentol ni dia kena sambung yang tu juga. Begini Cikgu. Okey. Okey. Okey, ni sama sana. Okay. Sama sini. Okey. Eh, tak menyala lah cikgu. Okey, so pemati yang Mira dapat adalah mentol tidak tidak ni. menyala. Okey, apa inferen? Apa kesimpulan yang Mira boleh buat? Hmm. Kalau mentol tidak menyala ini kerana kaca merupakan penebat elektrik yang baik. Okey, bandai. Maksudnya kaca bukan pengalir lah elektrik mm -hmm. kan? That's why kaca kita tak guna dalam pembuatan wayar ataupun sebagainya. Okey. Mm. So sifat yang pertama kaca bukan pengalir uh, bukan peng, uh, merupakan uh, bahan yang bukan boleh mengalirkan arus elektrik dengan Baik, okey. Itu adalah sifat pertama bagi kaca. Kaca. Okey, kita pergi pada sifat yang kedua. Okey, untuk sifat kedua ni kita kena panaskan. Okey, disebabkan dalam studio kita tak boleh panas, so saya telah buat uh, satu video untuk Mira dan juga murid-murid uh, di rumah. Okey, jom kita saksikan video ni. Okey, jom. Cikgu, video tu Mira nampak macam uh, kaca dipanaskan lah, okay, cikgu. Okey, ya. Kaca ni kita panaskan lah. Mm -mm. Kan? Saya pegang, betul tak? Betul. So, bila saya pegang, ada tak saya lepaskan, Mira? Tak. Okey, maksudnya? Mm -hmm. Maksudnya, hujung kaca tak berasa panas, cikgu. Uh, ya, maksud, okay, maksudnya saya boleh pegang uh -huh. semasa pemanasan. Kaca bukan pengalir haba yang baik. Oh, okey, ah. bukan pengalir haba yang baik. So disebabkan merah, bijak dan cemerlang mm -hmm. saya bagi dua bintang untuk tampalkan dekat papan ganjaran. Wah, terima kasih cikgu. Dah dapat kumpul dua bintang ni. Tapi ini baru ciri-ciri kaca yang kedua. Okay. Bagaimana yang ketiga pula cikgu? Okey, untuk yang ketiga, mm -hmm. okey kita nak kaji sifat dia. Okey, tertera di sini kita ada satu botol asid sulfurik pekatlah. Mm -hmm. Okey, and then kita akan tuangkan dia dalam Uh, dalam biker mm -hmm. Okey cuma asid safrik ni adalah asid pekat So mm -hmm. dia ada langkah Keselamatan. Keselamatan. Sepatutnya bila kita nak buat eksperimen ni, uh -huh. kita kena pakai... Uh, sarung tangan. Sarung tangan. Okey, pakai sarung tangan. Okey, lepas tu sepatutnya kadang-kadang kita kena buat dekat dalam uh, kebuk wasap. Uh -huh. Okey, kalau yang terlalu tinggi lah, asid. And then, uh, kita juga kena pakai gl apa? glove lah, cermin mata uh -huh. makmal. Okey, untuk di sini kita dah sediakan. Okey, yang kita dah cairkan sedikit. Uh -huh. Okey, so kita ada rod kaca. So sekarang ni saya nak minta uh, Mirah rendam rok kaca ni ke dalam beaker. Okey, baiklah. Mirah akan rendam dalam beaker ini. Beaker yang ada uh, asid cikgu eh? Ah ya. Okey, asid sulfuric pekat. Kita masukkan. Okey, cuba Mirah tengok ada tak perubahan. Hmm. Mira tengok kan cikgu, rod kaca ni macam tak berubah apa-apa pun tiada sebarang perubahan cikgu. Okey, so pemerhatian Mira tiada perubahan. So hmm. apa kesimpulan inference yang boleh kita buat? Kesimpulannya kalau Mira kata kaca tidak uh, tidak balas terhadap kimia. Okey, pandai. So, maksudnya kaca tidak bertindak balas dengan bahan kimia. kimia. Itu sebab kaca hmm. untuk pengetahuan Mira. Okey, kita simpan bahan kimia kebanyakannya dalam botol kaca. Botol kaca. Oh. Ha, sebab dia tak bertindak balas, mm -hmm. okey. Ha, kalau kita letak dalam botol plastik ke, mungkin dia akan bertindak balas dan sebagainya. So yeah. sifat yang ketiga kita ada apa tadi Mira? Ulang balik. Sifat yang ketiga ialah kaca tidak akan berlaku sebarang tindak balas dengan bahan kimia. Okey, pandai. Ataupun mm -hmm. kita simpulkan dalam istilah kimia, lengai terhadap tindak balas uh, lengan terhadap bahan kimia. Okey. Okey. Wow. Okay. So itu hmm. tu yang ketiga. Sekarang kita nak pergi pada sifat yang ke Empat. Sifat yang keempat. Okay, untuk sifat keempat hmm. ini sama juga. Kita melibatkan pemanasan. So di sini saya ada penunu bansen lah. So kita ada salur kaca. Okey. Sepatutnya kita kena panaskan lah. Lepas tu kita uh, kita tengok, uh, kita bentuk dan kita tarik. So kita hmm. nak tengoklah apa hmm. perubahan yang ada pada kaca. Okey. Ha, cuma disebabkan yang ini adalah proses pemanasan. Ya. So kita tak boleh buat di studio. studio. So kita buat di makmal. Okey. Hmm. Jom kita saksikan video. Jom. dan cikgu Mira tengok inilah kaca yang dalam video tadi tu cikgu. Ya, kaca tu dah mai ke studio. Ah, Wah. dah mai ke studio. Haah. -ha. Okey. So, uh, tadi kalau saya uh, kita tengok video tu, mm -hmm. apa pemerhatian yang boleh Mira buat? Hmm daripada sebatang rod kaca Mira tengok sekarang ni kaca ni dah pecah kepada dua. Okey. Uh -uh. Maksudnya cikgu kaca ni boleh dibentuk. Oh ya, yeah. pandai Mira. Okey. So maksudnya okay. kaca sifat dia boleh dibentuk dan dipanaskan jugalah. Mm -mm. Okey. Okey, itu okay. sifat yang ke empat. Empat. So, Mira dah buat eksperimen, saya bagi lagi satu bintang. Terima kasih cikgu. Dapat satu lagi ganjaran. Okay. Itu sebab kaca mm -hmm. kalau kita tengok kat rumah kita ada perhiasan, kan? Yang macam-macam bentuklah. Okey. So, sekarang ni kita tengok rumusan kepada okey, sifat asas kaca. Okey. So, sifat asas kaca kita ada keras tetapi rapuh, dengan secara kimia penebat elektrik. Lepas tu, lutsinar ni maksudnya kita cahaya tembuslah mm -hmm. okey lepas tu kalis air dan juga penebat haba okey so mirah tahu tak sebenarnya kaca ada berapa jenis kita tengok kaca saja kan mm -hmm. okey so kaca sebenarnya ada berapa jenis kalau Mira cuba teka boleh Cikgu? Okey, boleh Mira. Kaca uh, ada empat jenis. Okey, jom kita saksikan. Okey. So kaca sebenarnya ada pelbagai lah. Okey, mm -hmm. kaca yang pertama, okey, kita ada jenis kaca kaca silika telakur. Okey, kaca silika telakur ni, okey, kalau Mira tengok dekat sini gambar raja, okey, kita guna dalam pembuatan apa yang pertama? Yang ini kita ada teleskop. Mm -hmm, teleskop. Okey, yang kedua yang kedua kita ada kanta pembesar. Okey pandai. Okey untuk kaca silika elaku ni kaca ini adalah kaca yang paling ringkas. Sebab apa? Komponen dan komposisi dia adalah silikon dioksida, dioksida sahaja. Okey tanpa campuran lain. Macam mana nak buat dia? Kita panaskan pasir sehingga 1800 darjah Celsius akan menghasilkan cecair likat dan kita sejukkan. Okey. So apa sifat bagi uh, kaca silika telakur? So kalau kita tengok kat sini takat lebur yang tinggi, tidak mengecut dan mengembang dengan banyak. Okey, pada suhu yang besar, pekali pengembangan haba yang rendah dan boleh dipanaskan pada suhu yang tinggi. tinggi. Okey. So kita pergi pada kaca yang kedua. Okey, kaca kedua kita ada apa? Kaca soda, soda. kapur. Okey, kaca soda kapur. So contoh kaca kat sini kita ada apa botol kaca okey botol uh -huh. kaca yang kat depan ni okey so yang ini merah okey so yang ini biasanya orang isi madu uh -huh. botol sos okey uh -huh. so iaitu kita panggil dia adalah kaca soda kapur so kaca soda kapur ni komposisi dia kita ada silika uh -huh. natrium karbonat kalsium karbonat okey uh -huh. so sifat istimewa dia takat lebur yang rendah mudah dibentuk uh -huh. tidak tahan terhadap apa mudah retak apabila dikenakan suhu yang mendadak. mendadak. Okey, so ni kaca soda kapulah. Banyak yang kita guna dalam perias dalam kehidupan seharian. Setiap hari kita akan menggunakan kaca, betul tak Mira? Betul cikgu. Okey, so ni kaca yang kedua. Okey, kita pergi pada kaca yang ketiga. Okey, kaca yang ketiga, kita ada kaca borosilikat. So yang ini ada sinonim dengan kaca makmalah. Eh? Okey. So untuk jenis kaca borosilikat ni kita ada silika, natrium karbonat, kalsium karbonat. Okey, komposisi tambahan dia adalah boron oksida dan aluminium oksida. oksida. So macam kat depan meja tadi, ya. mostly kita ada kaca borosilikat sebab kaca makmal. Okey, Mira mak, biasa masak guna periuk kaca ke? Uh, boleh kata tidak, cikgu. Oh, tidak. Uh, sebab okay. saya takut nanti pecah. Okey, pecah. Pernah dengar kaca pirate? Oh, pernah, cikgu. Okey, kaca pirate itu salah satu kaca boroh silikat. Hmm. Maksudnya kita boleh panaskan. Okey? Okey. Okay. So, ini adalah kaca boroh silikat. Yang banyak kita guna dalam makmalah. So, sifat dia pekali pengembangan rendah. Hmm. Tidak mudah retak apabila dikenakan tegangan terma. Tahan haba apabila dipanaskan pada suhu hmm. yang tinggi. Okey, so kita pergi pada kaca yang last. Okey, mm -hmm. ini kaca plumbum. Kadang-kadang kalau kita tengok uh, rumah-rumah, okey, ada yang rumah yang suka barang perhiasan kaca. Okey, mm -hmm. mostly dia adalah kaca plumbum. Okey, so kalau kita tengok kat sini kita ada apa? Okey, ha, kalau saya pegang dekat sini, saya ada perhiasan bagi Okey, uh, pokok uh, uh, pokok bunga. bunga lah kan, bunga. Okey. So yang ini sebenarnya adalah jenis kaca plumbum. Wow. So apa komposisi bagi kaca ni? Kita ada silika, natrium karbonat, plumbum dua, oksida. oksida. So sifat dia yang kita ada, kaca lebih lembut dan tumpat, indik pembiasan yang lebih tinggi, kelihatan berkilat. Kebanyakan kaca plumbum kita guna perhiasan di rumah. rumah. So yang kat sini kalau dia, saya beri contoh, kita ada kaca Okay, kita buat perhiasan dan juga kita guna untuk prees Prisma. Hmm, okey. baiklah. Wow, maksudnya betul lah. Cikgu tekaan Mira. Kaca ni ada empat jenis. Okey, pandai. so, okay. saya nak bagi Mira satu bintang wow, lagi. Wah, terima kasih Cikgu. Mira dapat satu lagi bintang. Jadi, kawan-kawan dekat rumah, kalau nak dapatkan lebih banyak bintang bersama-sama dengan Mira, dan untuk kita belajar lebih lagi tentang tajuk kita untuk hari ini, jangan ke mana-mana tahu. Kita akan berhenti berhenti seketika kembali selepas ini. Hanya di slot menengah atas Didik TV KPM. KPM. Baiklah, hari ini di Mendengar Atas, kita belajar tentang bahan uh, bahan buatan dalam industri untuk murid-murid tingkatan 4 bagi mata pelajaran kimia. Kita telah mengetahui tentang sifat dan juga jenis-jenis kaca. Dan untuk pengetahuan anda semua, kaca ada empat jenis iaitu kaca silika telakur, kaca soda kapur yang kita boleh jumpa di rumah, kaca borosilikat yang kebanyakannya di dalam makmal dan juga kaca plumbum yang menjadi perhiasan dalam rumah. Dan sekarang di segmen ini kita nak tanya Cikgu Hairul apa pula perkongsian daripada Cikgu. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Mira. So kita teruskan pembelajaran kita. So hari ini kita akan belajar tentang okey, komposisi seramik. Tadi kita belajar kaca, lepas mm -hmm. tu kita belajar seramik. Okey, kalau uh, saya sebut seramik, apa yang terlintas di fikiran uh, Mira? hmm seramik kalau seramik yang terlintas dalam fikiran Mira uh, perhiasan cikgu okey perhiasan yang banyaknya ada di rumah hmm. lah kan okey so kita akan belajar komposisi seramik dan kegunaannya okey so uh, yang pertama sekali kita kena tahu apa maksud seramik seramik merupakan pepejal yang terdiri daripada bahan bukan organik dan bahan bukan logam okey so uh, biasa kan kalau kita tengok dokumentari okey seramik ni biasa dibuat daripada apa Mira. Tanah liat. Okey, pandai. So hmm. kalau Mira tengok gambar raja ni, salah satu kaedah kita nak buat seramik. Okey, kita nak buat pasu. So dia buat apa? Uh, dia buat uh, macam pasu tembikar tu, cikgu. Okey, pasu tembikar. Lepas tu dia buat apa? Dia bakar terlebih dahulu. Okey, bakar. So proses asas untuk buat seramik, okey, kita ambil tanah liat, kita bentukkan. Lepas bentukkan, kita Okey kita keringkan. Lepas keringkan, okey sebenarnya masa kering tu kita masih boleh letak air dan bentuk semula. Okey, tetapi ah uh, lepas dah kering kita panaskan pada suhu yang tinggi. Okey, okay. ha, kita panaskan pada suhu yang tinggi, dia akan menjadi keras dan tidak boleh dibentuk semula. So dekat depan Mira tu, okey okay, ada beberapa lah yang kat depan tu. Okey kalau kita jumpa dekat sini, ah yang ni kita panggil mangkuk lah di dalam makmal kan. Okey yang sebelah tu, okey Mira sebut apa yang ada kat situ? Di sini cikgu. Ah ya. Ini ialah batu bata. Okey batu bata. Okey yang sebelah sana kita ada kita. Ping Bika? Ya, uh, itu pinggan, uh, pinggan sebenarnya. Uh, uh, pinggan. Mangkuk. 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 Okey. Okey, okay. so iaitu sebenarnya bahan yang berasaskan seramik. Se so berdasarkan bahan tu, okey uh -huh. cuba uh, Mira uh, cadangkan kat saya, apakah sifat asas bagi seramik? sifat asas bagi seramik cikgu um, sifat asas untuk seramik kalau mereka kata boleh dibentuk okey boleh dibentuk daripada mm -hmm. mula dengan datan liatlah mm -hmm. bila dia dah dipanaskan dia akan jadi keras dan rapuh rapuh mm -hmm. tu maksud saya bila kita jatuh dia akan pecah okey ha? okay. so mari kita tengok sifat asas bagi seramik so yang pertama penebat haba Uh, okey yang kedua kita ada rintangan haba tinggi, uh -huh. yang ketiga mudah pecah, lengai secara kimia, penebat elektrik dan keras dan kuat. Okey, so ah uh, yang ini sebenarnya kalau kita tengok sifat asas ah uh, seramik ni, dia lebih kurang sama dengan kaca. Kaca tadi dia seolah uh -huh. adik beradiklah kan? Okey. Okey, kita pergi seterusnya kepada okey jenis seramik. So jenis seramik kalau kat sini kita ada berapa Mirah? kita ada dua je Dua okey so kita ada seramik tradisional dan juga kita ada seramik termaju. So ya ini pun kita guna dalam kehidupan seharian kita. Okey, untuk seramik uh, uh, tradisional okey diperbuat daripada tanah liat. Okey, tanah liat seperti kaolin. Ha nama dia kaolin lah. Okey. So yang ini kita panggil dia alumino Okey silikat terhidrat panjang formula tibia dia ada betul tak Mira okey so untuk seramik tradisional okey kita ada tembikar batu bata dan juga mangkuk okey kalau kat depan tu Mira tengok tadi tu kan agak-agak kita nak kelaskan seramik tradisional ataupun seramik termaju hmm kalau di sini ada mangkuk ada batu bata ada juga uh, tembikar kecil di situ uh, jadi Mira akan kelaskan dia dalam seramik tradisional cikgu Okey pandai Mira okey so a uh, termaju ke tradisional Tradisional. okey pandai okey so untuk seramik termaju okey yang ini yang diperluaskanlah okey kita ada diperbuat daripada bahan buka organik seperti oksida karbida dan nitrida okey untuk seramik termaju ni kita guna dalam Okey, pembuatan cakera pemotong, cakera break dan juga cincin tungsten kar bida. Okey, kenapa kita gunakan dalam cakera break? Okey, sebab seramik ni dia tahan rintangan dan kejutan terma. Kan kalau kita break tu kan. Ah, so that's why kita guna dalam cakera abri. Okey, so yang ini adalah jenis seramik. So jadi Mira dan juga okey, murid-murid di rumah kena tahu bahawa jenis seramik ada dua. dua. Okey. So, ini salah satu pengenalan bagi seramik. Sekarang kita nak tahu pula aplikasi penggunaan seramik dalam kehidupan seharian. So, bila kita uh, sebut pasal seramik saja, murid-murid dan juga mungkin Fiza teringat kita guna pinggan, mangkuk, batu bata saja kan. Sebenarnya kita boleh guna dalam bidang perubatan. perubatan. Nah, so yang itulah uh, jadi murid-murid kena tahu. Okey, salah hmm. satunya kita ada seramik zirkon ni okey zirconia ni seramik ni kita guna dalam apa dalam implan uh, uh, gigi palsu okey gigi palsu sumira so, tak pakai gigi palsu Terlalu, kan ha nah. okey so yang ini biasanya seramik okay. zirconia ni kita guna dalam pembuatan okey implan gigilah sebab bila sebut seramik dia lengai secara kimia bila kita makan makanan yang berasid berakali jadi gigi tu dia tidak ter Kakis. Hmm. Ha, kan? Okey. And then, uh, itulah sifat dia yang kita guna dalam ceramik zirconia untuk implant membuat gigi. Okey, yang kedua ni. Okey, gambar ni kalau kita tengok ia ini kalau kita ada sakit lutut dalam proses pembedahan kan kita mengganti menggantikan lutut okey kita guna seramik alumina maksudnya dalam pembuatan lutut okey so kita menggunakan seramik alumina dalam bidang pembuatan okey pembuatan bagi lutut ni lah disebabkan sebab seramik alumina ni dia tidak bertindak balas dan dia keras dan buat okey okey seterusnya kita ada MRI pengimejan resonan magnetik ah so yang ini kalau kita apa pergi dekat hospital hmm. kan Okey, dalam pembuatan MRI ini ada komponen daripada seramik sebab uh, tahan rintangan tinggi. Okey, dan juga seramik. Kenapa kita guna dalam MRI? Sebab seramik boleh jadi super yang baik. Hmm. Sebab maksudnya dia boleh uh, mengalirkan arus elektrik okey dengan rintangan sifar. Okey. Okey, yang ini kita ada apa? Mirah agak-agak ini uh, enjin dalam kapal terbang Ah, Okay, so ya ini komponen enjin dalam kapal terbang jet lah sebab hmm. kita tahu bila sebut kapal terbang enjin uh, uh, kapal terbang jet ni dia punya suhu sangat tinggi. Okay, hmm. jadi kita menggunakan seramik disebabkan seramik tahan haba uh -huh. dan juga dia uh, takat lebur yang tinggi okey ah, that's why lah yang ini sebenarnya kita guna seramik dalam bidang perubatan bidang pengangkutan dan sebagainya uh -huh. boleh okey ini aplikasi penggunaan seramik so untuk test okey amira uh, dan juga murid-murid di rumah okey so saya ada sediakan satu soalan Okey. So satu bahan mempunyai ciri-ciri berikut. Keras dan tak lut cahaya. Okey, tak lut cahaya ni maksud tak, tak tembus tembuslah. Okey, kalau lut cahaya tu kaca betul tak? Okey, so penebak haber dan elektrik yang baik, lengai terhadap kimia. So agak-agak apa jawapan dia? Okey, ini jawapannya kerana dia keras, okey, uh, tak lut cahaya dan lengai terhadap kimia. Jawapannya ialah seramik, cikgu. Okey, jom kita tengok. Okey, pandai Mira. So, oh. jawapan dia adalah ceramik. Okey. Ah hmm. so yang ini adalah sifat antara sifat-sifat bagi Seramik. Mari Baik, cikgu. Ada ganjaran untuk Mira, cikgu? Okay, eh? Okey, ada. Okey, okay. terima kasih, cikgu. Berjaya kumpul lagi satu bintang. Jadi, kita dah memahami tentang ciri-ciri untuk seramik. Dan seramik ini ada dua jenis kawan-kawan, iaitu seramik tradisional dan juga seramik termaju. Tetapi, kita nak berhenti berhad lagi sekali. Jangan ke mana-mana tahu. Kembali selepas ini, hanya di slot menengah atas Bibit TV KPM. KPM Baiklah kita telah pelajari tentang sifat-sifat kaca dan juga tentang sifat seramik. Apa yang Mira boleh simpulkan kaca dan juga seramik ada juga persamaan. Sepertinya uh, lengai terhadap tindak balas kimia dan juga keras dan rapuh. Dari segmen ini kita nak tanya Cikgu Hairul apa pula yang Cikgu nak terangkan kepada saya dan juga murid-murid di rumah dalam tajuk kita bahan uh, buatan dalam industri. Silakan Cikgu Hairul. Okey, terima kasih Mira. So sebelum ini kita dah belajar uh, kaca, lepas tu kita belajar seramik. So kali ini kita nak belajar adalah bahan komposit dan kepentingannya. Bahan komposit ni sebenarnya Mira dan juga murid-murid adalah campuran macam tadi kita belajar kaca-kaca seramik-seramik. Tapi bahan komposit apabila kita campurkan dua bahan. So apa maksud bahan komposit? Bahan komposit merupakan bahan yang terdiri daripada gabungan dua atau lebih bahan yang bukan homogen. Hmm. Iaitu bahan metrik dan juga bahan pengukuhan. So seperti dipaparkan sama dalam buku teks, okey kita ada bahan metrik. Okey ni contoh bahan metrik and then kita ada bahan pengukuhan. So bila kita campurkan dia akan jadi bahan komposit. Seolah-olah dia punya sifat lebih kuat dan keras ataupun sebagainya. Okey, sebenarnya bahan metrik dan bahan pengukuhan ni sifat kimia dan sifat fizik dia adalah ber, berbeza. Bila berbeza kita campurkan dia jadi superior. Sifat dia lebih Kuat. lebih kuat. lebih kuat ataupun lebih baguslah. That's why kita ada bahan komposit. Okay, so kali ini saya akan tunjukkan ada beberapa bahan komposit. Uh, ha, cuba Mira teka, agak-agak bahan komposit hari ini kita akan belajar ada berapa? Hmm. Hari ini kita akan belajar ada dua, cikgu. Okey, ada dua. Okey, jom kita tengok. Tak uh -huh. apa. Okey, so yang pertama bahan komposit yang kita ada adalah konkrit yang diperku, uh, diperkukuh okey hmm. so kalau kita tengok gambar raja pertama ni kita ada apa mirah kita ada uh, jambatan cikgu okey jambatan yang kedua kita ada um, uh, kita ada bangunan KSSC okey ha? KSSC sebelah tu sebelah tu kita ada empangan okey empangan so konkrit yang diperkukuh adalah tujuan dia untuk membuat ataupun pembuatan kepada jambatan dan bangunan. Okey. So apa sifat bahan komposit ini? Okey, sangat kuat mampu menahan regangan, tidak mudah retak, tahan kakisan, mudah dibentuk pada sebarang bentuk. Okey, biasanya bahan komposit ni kita campurkan apa? Nak buat okey bahan komposit, kita akan campurkan simen, kita uh, campurkan apa? Keluli hmm. buat dia punya tertulang Betul. kan? Okey, kita campurkan batu, so dia akan jadi konkrit yang diperkukuh. Cuba mi bayangkan, kalau bangunan dibuat daripada simen saja. Mhm. Apa akan jadi bangunan tu? Hmm, tak tak begitu kukuh. Cik. Okey, oh. that's why kita guna bahan komposit. Kita ada konkrit yang diperkukuh. So ini yang pertama lah bahan komposit yang pertama. Uhum. Okay, kita tengok bahan komposit yang kedua. Kita ada kaca gentian. So kaca gentian kat sini saya bawa satu contoh. So Mira boleh tengok kat depan warna putih itu apa? Ini ialah helmet. Okey, helmet ha. kan? Okey, tahu ya. tak murid-murid dan Mira sebenarnya helmet okey, pembuatan dia kita menggunakan kaca gentian. Okey, selain daripada helmet, kita ada Ah, ha, kita buka, okay kita guna bumper kereta lah, bukan buat kereta kereta tu kita buat daripada besi kan, mm -hmm. Okey. Okay, tapi untuk dia punya bumper kereta kita buat daripada kaca gentian. Okey di sini kita ada litar. Okey gambar raja yang ini mira kita ada apa? Sampan. Okey sampan yang bukan kayulah. Okey ini sampan daripada kaca gentian yang sebelah ujung sana kita ada apa? Kita ada bekas air, penyimpanan air cikgu. Okey tangki Tanki air. Lah. Okey tangki air. So sebenarnya tangki air sampan yang ini sebenarnya dibuat daripada kaca gentian. Okey. So, yang ini dia punya sifat bahan komposit lah. Yang pertama kita ada apa? Kekuatan regangan yang tinggi. tinggi. Okey. Kedua, kita ada keras, ringan dan kuat. Okay. That's why kita guna untuk buat sam sampan. sampan. Okey, penebat haba dan elektrik yang baik. Okey, lepas tu mempunyai ketumpatan rendah, lengai terhadap bahan kimia. Okey. so ya inilah kita guna kaca gentian untuk pembuatan dalam barang-barang yang dipaparkan. Okey. So ini yang kedua. Okey, kita pergi pada bahan komposit yang ketiga. Okey, bahan komposit yang ketiga kita ada apa ni Mira? gentian optik cikgu. Ah, ha, pernah dengar tak gentian optik ni apa? Pernah cikgu. Ah, ha, biasanya dia berkaitan dengan apa? Dengan uh, telekomunikasi. Okey, pandai. Okey, <laughs> maksudnya Mira boleh kerja dengan syarikat telekomunikasi lah. Okey, so gentian optik ni, okey, biasanya kita guna okey dalam penghantaran data lah. Yang tu yang pertama, yang kedua kita tak guna dalam kamera video, tapi kita menggantikan wayar kuprem dalam kamera video ni uh, menggunakan gentian optik. Sebab bila kita menggunakan gentian optik gambar dan signal yang diberi tu lebih lebih uh, lebih terang lebih baik dan sebagainya okey yang ke yang ketiga seterusnya okey gentian optik ini juga digunakan dalam penghantaran data okey so antara sifat bahan komposit okey bagi gentian optik kita ada data dihantar secara digital okey yang kedua nipis mudah dibengkok dan ringanlah okay. ya ini sifat dia lebih baik daripada wayar copper and then kapasiti penghantaran yang tinggi desa kita guna gentian optik maksudnya hmm. bila penghantaran maklumat kita boleh hantar maklumat aa, dalam bentuk yang banyak. Okey. Dan yang last sekali sifat bahan komposit dia adalah kurang terdedah kepada gangguan. That's why kita guna gentian optik ni dalam telekomunikasi. Kalau ada hujan, ada ribut, okey. so, maksudnya masih boleh berkomunikasi. Okey. So ini yang ke -ti tiga. tiga. Okey, kita pergi kepada yang keempat. Okey, yang ini kaca foto Kromi. Okey. Mira pakai cermin mata tak kat luar? Di luar mira tak mengenakan cermin mata cikgu okey kalau cermin mata saya ni sebenarnya cermin mata fotokromik jugalah oh. okey sama juga dengan cermin mata yang ada dekat depan mira tu okey cuma saya tak bawa laser UV lah kan okey so kalau cermin mata ni daripada gambar kita tengok okey uh -huh. kalau dalam keadaan cerah apa yang akan berlaku dalam keadaan cerah, cerah ada macam matahari. Kita kena sinar UV. Cerminnya akan bertukar menjadi gelap. Okey, akan menjadi gelap. Kalau dalam keadaan malap, uh, cerminnya akan kembali ke warna asal. Okey, so ya inilah sebenarnya kaca foto kromik. Okey, selain daripada kaca foto kita guna untuk membuat uh, cermin mata. Kita guna juga untuk membuat cermin pada bangunan. Okey, dan juga kita ada cermin adapan kereta. Okey sebab kita nak menghalang daripada sinar sina UV. Okey. Uh -huh. So ini adalah contoh sifat bahan komposit dia punya uh, bagi kaca fotokromik. Satu lutsinar menjadi gelap apabila terdedah pada cahaya terang dan menjadi lutsinar dalam keadaan malap. Okey, sebenarnya mira uh -huh. dekat cermin bagi kaca fotokromik ni kita ada argentum klorida So apabila kena cahaya, okay, akan terbentuk atom argentum yang menghalang sinar UV. Itu yang menjadikan cermin mata kaca fotokromik adalah bertukar menjadi warna Okey, apabila dalam keadaan uh, malam, malap, okey kita ada kuprum satu klorida yang akan memangkinkan untuk cermin kaca fotokromik ni kembali menjadi lutsina. Okey, so ini kaca fotokromik. Krom. Okey, so kita pergi kepada yang ke lima. Ha? Yang kelima cikgu. Okey, so kita ada superkonduktor. Okey, uh -huh. untuk superkonduktor kita ada sifat bahan komposit memiliki sifat Uh, sifat superconductivity macam saya sebut tadi konti, uh, kon uh, superconductivity ni adalah sifat di mana boleh mengalirkan arus elektrik dengan rintangan yang kosong okey okey so that's why kita sebut superconductivity okey okey pada suhu uh, rendah juga dia mengkonduksikan elektrik tanpa rintangan apabila ia disejukkan pada suhu yang rendah so yang pertama ni kita guna MRI yang kedua kita ada resonant magnetic Okey, nukleus. Ya ini kita ada pemecut zarah. So yang ini bidang elektromagnet lah kita guna. Yang tu bidang perubatan. perubatan. Okey. Okey, ini adalah superkonduktor. Okey. So kita dah belajar ada berapa tadi? Ada lima. Okey, ada lima. Okey. Okey, sekarang ni saya nak bagi soalan kewajaran. Okey, soalan menilai. Okey, nak minta Mira dan mu mungkin murid-murid di rumah boleh berbincanglah bersama family ada rakan-rakan. Mm -hmm. Okey, so soalan dia wajarkan penggunaan konkrit yang diperkukuh dalam pembuatan bangunan. Ah, ha, cuba kalau kita guna simen saja. Boleh tak Mira tadi? Mm, tak boleh, cikgu. Tak boleh. So kita mesti gunakan apa? Besi ni kan. Okey, besi. Okey, kita mesti ada konkrit, kita mesti ada apa? Campuran uh, batu, mm -hmm. betul tak? okey, jadi Okey, wajar tak konkrit yang diperkukuhkan ni kita guna dalam pembuatan bangunan? Wajar tak? Jawapannya ialah wajar, cikgu. Okey, wajar. Okey, bila wajar? Okey, sebab dia Sebab dia untuk memastikan bangunan yang dibina lebih kukuh dan juga kuat. Okey, pandai. So kesan dia bangunan tu akan Bangunan tu tidak akan mudah runtuh cikgu. Okey pandai. Ini adalah soalan yang aras tinggi Mira. Okey tanya saya bagi lagi dua bintang Wah, untuk Mira. Wah, saya dapat dua bintang. Terima kasih cikgu. Oh, Okey okay. okay, kawan-kawan dekat rumah macam mana? Dapat tak jawab soalan cikgu? Ha kau dapat. bintang ni sama-sama milik kita. Baiklah cikgu. Seterusnya? Okey, seterusnya saya nak bawa Mira kepada soalan masih soalan mewajarkan. Okey, soalan mewajarkan. Warjakan tindakan yang perlu dilakukan oleh pemandu tersebut. Okey, mari kita lihat okey gambar raja yang tertera. Okey, agak-agak gambar raja ni tentang apa, Mirah? Ah, pemandu ni macam silau, Cikgu. Okey, ya. Kita cahaya matahari. Ah, bila kita memandu tu ada cahaya silau kan. So, apa tindakan yang boleh diambil oleh pemandu tersebut? tindakan yang boleh diambil a caranya mungkin pemandu tersebut boleh memandu dengan cermin kereta yang menggunakan kaca fotokromik dan juga boleh menggunakan cermin mata yang menggunakan cermin fotokromik. Okey pandai. Mira sangat pandai hari ini. Okey so kasih, maksudnya Cikgu. kita guna kaca fotokromik. Wajarlah. Okey kita guna kaca fotokromik. So kalau kita guna uh, kaca biasa mungkin sinar UV tu akan kena mata dan juga Kulit. Mm. That's why kita guna uh, kaca fotokro, kromi. So kesannya dia akan menjaga kesihatan kita lah. Kita yeah. tak guna, kita tak kena katarak mata dan sebagainya. Mm. Okay. That's okay. That's okay. Saya nak bagi lagi Mirah dua bintang. Wah, Mira okay. dapat lagi dua ganjaran. Terima okay. kasih Cikgu. Baiklah kawan-kawan sebelum kita berhenti berehat apa yang Mira boleh kongsikan? Ingat bahan komposit ada lima jenis yang pertama kita ada uh, konkrit yang diperkukuh, kita ada kaca gentian, kita ada gentian optik yang keempat kita ada kaca fotokromik dan yang terakhir kita ada super konduktor. Selepas ini Cikgu Hairul akan kongsikan lebih banyak lagi tentang bahan buatan dalam industri. Nak tahu? Teruskan setiap dia menonton benda atas di Dedik TV KPI TV KPM Masih lagi bersama dengan Mira hari ini kita ada Cikgu Hairun Nizam dan juga Cikgu Farazila selaku Cikgu Juru Bahasa Isyarat kita di mana kita akan belajar tentang bahan buatan dalam industri ini merupakan bab yang terakhir dalam buku teks kimia murid-murid tingkatan -murid 4 Dekat depan Mira ni nampaknya macam ada bahan dan peralatan macam nak buat eksperimen betul ke jom tadi cikgu Hairul cikgu kita nak buat apa ni cikgu ha ah, ya banyak barang kan uh, Mira? merakan uh -huh. okey so kita sebenarnya bukan nak masak kan kalau uh -huh. tengok ada apa uh, bekas ada bekas makanan ah, kan kan uh -huh. okey so sebenarnya kita nak buat inovasi uh -huh. kan tadi kita belajar bahan komposit. So kita nak buat inovasi reka cipta. Sebelum kita buat sebenarnya kita pakai apa ni Mira? Kita pakai sarung tangan. Okey, hmm. kita pakai sarung tangan ni untuk menjaga kebersihan dan juga mengelakkan daripada terkena okey bahan-bahan kimia yang ada lah. Okey. So untuk membuat uh, inovasi saya telah merangka satu soalan reka cipta untuk konkrit yang diperkukuh. Sebenarnya soalan ni kalau kita letak dia berada di aras mereka cipta lah. Okey so saya nak bagi satu uh, isu kepada semua murid dan juga Mira okey so katakan kita ni sebagai seorang jurutera bangunan okey so menggunakan konsep garam tak terlarutkan Okey bina satu konkrit yang diperkukuh berdasarkan bahan yang diberikan. Contoh bahan yang diberikan, okey ada kat depan sana. So kita ada pelbagai lah. Sat lagi uh, saya pergi sana baru saya akan terangkan. Hmm. Cuma pelajar kena faham nak buat soalan ni mesti tahu. Okey, garam tak terlarutkan. so pelajar sebelum ni dah belajar garam tak terlarutkan. Jadi dia kena bawa apakah jenis-jenis garam tak terlarutkan supaya boleh mereka cipta konkrit yang diperkukuh dalam mereka cipta inovasi pada eksperimen ini. Okey. Okey. So sekarang ni saya akan bergerak kepada uh, Mira lah. Baiklah. Kan cikgu? Okey. Okey. So yang ini ada hmm. dua contoh garam Okey, so kita ada natrium nitrat dan juga kalsium sulfate. Kan? Mira tengok kan? Natrium ya. nitrat dan juga kalsium sulfat. So, jadi, ah uh, kita nak buat konkrit yang dipekukuk ada dua bahan. Jadi pelajar, uh, jadi murid dan juga Mira kena pilih salah satu. Nak kita nak gunakan apa agak-agak? Uh, Mira akan guna kalsium Mira akan gunakan yang di sini cikgu. Yang di sini ke uh, natrium nitrat ke kalsium sulfate. Uh, kalau Mira kata ingin menggunakan natrium nitrat boleh ke cikgu okey so kalau contoh Amirah uh -huh. nak guna natrium nitrat okey tadi soalan menggunakan garam tak terlarutkan uh -uh. okey natrium nitrat ni merupakan garam terlarutkan garam oh. larut so boleh tak kita guna tak boleh tak cikgu tak boleh so kalau kita guna bangunan kita konkrit kita akan runtuh, runtuh. so jadi okey so nak dapat satu markah kita mesti guna apa kalsium sulfat. Kalsium sulfat. Kan, ha? dulu saya pernah konsel dekat didik TV juga. Okey, kalsium sulfat ni garam tak terlarutkan. Contoh garam sulfat pantai cahaya bulan, plumbum, kalsium dan juga barium. Okey, hmm. so kita akan gunakan kalsium sulfat untuk membuat konkrit yang diperkukuh. Okey, so ya ini kita ada besin besi. Uh -huh. Okey, so kita nak buat acuan dia lah. Ha, macam nak main masak-masak kan. Baik cikgu. Okey. So, yang pertama sekali kita akan masukkan kalsium sulfate. So, Mira mungkin boleh masukkan. Mm -hmm. Berapa banyak cikgu? Okey, kalau nak masuk semua pun tak apa. Okeylah. Mira akan masukkan kalsium sulfate ni di dalam bekas. Mira masuk semua cikgu kan. Okey. Okay, Mira akan masukkan semua. Okey. Tadi bila kita sebut bahan komposit, maksudnya adakah kita akan menggunakan satu bahan saja? Tidak, cikgu. Tidak. So, kita akan menggunakan, okey, ada pelbagai lah. Salah hmm. satu je kita ada pasir lah kat sini, betul tak? Betul. Okey. So, yang ini seolah-olah macam bah, batu, batu, kan? Kalau konkrit yang diperkukur tu kita guna batu, betul hmm. tak? Okey. So, kita masukkan. Kita okay, akan masukkan pasir. Campuran pasir di dalam. Okey, bila kita Dan. campurkan, okey uh -huh. kita nak buat adunan dia. So jadi kita kena tambah air. Air. Okey. Okay. So kita tambah a uh, jangan terlalu banyak air uh -huh. sebabnya nanti dia akan jadi cair kan. Betul. Okey. Cair okay. ya, Mira nak tunjuk kepada mereka yang berada di rumah juga. Tambah air sedikit. Baiklah. Boleh cikgu eh? Okey, boleh. Kemudian kita kacau ya. Eh? Okey, kita kacau. Kita kacau kan. Okey, kalau dia tak mm -hmm. uh, tak membentuk adunan Baik, lagi, kita, kita lagi okay, uh, ha, kalau nak cepat yang ni pun air suling juga. Baiklah. Kita kacau sikit lagi uh, kita campurkan sikit lagi air. Okey. Cikgu, ini uh, proses ini kita buat untuk uh, menjadikan konkrit tu kukuh kan cikgu? Ya, yeah, ha, konkrit yang dia perkukuh. Tapi yang ini kita buat bahan uh, bahan dia dululah. Mm -hmm. Okey. Okey. Kalau yang uh, di dunia yang sebenarnya kan uh, mereka menggunakan simen. Simen. Okey. Pasir yeah. ataupun batu mm -hmm. kan. Betul. Mm -hmm. nah. Besi keluli. Okey. Okey. Okay. Cikgu dah jadi macam ni. Okey. Dah jadi macam ni. Mm -hmm. Okey. So seolah-olah yang ini adalah simen campuran lah. Mm -hmm. Okey. Okey. So now uh, kita ada kertas keras lah. Okay. Kertas keras ni sepatutnya kita kena buat seolah macam konkrit, Macam kalau kita tengok dekat uh, projek pembinaan, uh -huh. dia akan letak kayu, betul tak? Betul. Okey, tapi kita buat uh, menggunakan kertas uh, Epo yang keras lah. Tapi disebabkan kita nak menjimatkan masa. Uh -huh. So, saya dah buatkan untuk Mira dan juga murid-murid. Uh, so, seolah-olah so, yang ini adalah kayu lah. Uh -huh. Okey, betul tak? Betul. Okay, sekarang ni macam mana nak letak uh, besi? Ha. Nak bagi dia kuat, betul tak? Betul. Okey, so kita ada dawai. Okey. so dawai ini kita buatlah bentuk macam a uh, empat segi panjang macam ni, betul mm -hmm. tak? so jadi uh, buat bagi elok, okey supaya dia diperkukuhlah. Okey, contoh kalau kita letak dawai itu sebatang saja tanpa ikat sebegini. Kukuh tak? Tak kukuh, cikgu. Tak kukuh. So kalau yang ini contoh saya tarik, a uh, dia mm -hmm. kukuh, betul tak? Betul. Okey. So yang inilah kita nak buat konkret yang diperkukuh. So kita akan letak uh, di atas ni. Uh -huh. Okey. So uh -huh. dalam ni kita akan masukkan konkrit yang di a uh, tu dia punya a uh, dawai besilah sebagai simulasi kepada besi. Uh -huh. Okey, lepas tu kita akan masukkan Kita akan campurkannya. Campurkan. Okey. Kalau saya guna tangan boleh ah, ke? Boleh. cikgu? boleh. Ha lebih mudah kan kalau menggunakan tangan? Okey. Kita masukkan di dalam di sini. Okey. Okey. Ini macam kalau nak buat bangunan ataupun rumah uh, kebiasaannya kontraktor akan letakkan kayu-kayu dekat luar ah, ya. ni kan cikgu. Ha ya. Cuma kita letakkan kertaslah sebagai simulasi. So pelajar sebenarnya murid-murid dah mereka cipta satu inovasi Okay, di rumah dan di makmal konkrit yang diperkukuh. Okay. Lagi satu kalau macam ni aa, sifatnya akan menjadi macam cikgu Hairul katakan tadi lebih superior lah aa, lebih okay. kuat ya, lagi okey kemudian cikgu okey kemudian uh -huh. okey kita tinggalkanlah sebabnya sepatutnya a kita kenakan cahaya matahari uh -huh. tapi dalam studio tak ada cahaya matahari so jadi murid-murid lepas buat inovasi dari cipta ni murid-murid boleh letak di Aa, di bawah cahaya matahari. Okey, so nanti lepas dah kering, kita buat apa agak-agak Mira? Kita akan buka uh, kai, uh, kertas kita. Kalau ni kayu lah. Aa, Aa, ya. kita akan buka dan kita akan tengoklah dia mengeras di dalam. Okey, so bila hmm. dia keras tu maksudnya dah jadi konkrit yang diperkukur. Ah ha. so inilah ha. cara contoh simulasi reka cipta hmm. inovasi kita nak buat a uh, konkrit yang diper Pukul. So, nanti murid-murid mungkin hmm. boleh guna lagi lah. Uh, mungkin boleh buat uh, bahan lain betul. kan. Okey. Sebenarnya, uh, tadi hmm. saya sebut ada kita ada kalsium sulfat kan. Ya, betul Cikgu. Okey, kalsium sulfat ni sebenarnya bahan dia, dia bo uh, boleh digunakan juga. Boleh digantikan dengan garam tak terlarut kaya lain. Hmm. Uh, so, jadi murid-murid kena tahulah hmm. garam tak terlarut kaya lain tu apa. Contoh dia. Tapi, biasa kita buat untuk uh, reka cipta ni kita akan guna kalsium sulfat sebab kalsium sulfat ni lah yang kita buat contoh kita patah tangan mm -hmm. ha, bila patah tangan okey kan kita kena simen kan mm -hmm. ha, antara bahan dia adalah kalsium sulfat ha, ah oh. kita panggil plaster paris mm hmm ha. baiklah okey itu antara kegunaan lain kalsium sulfat tapi dalam bidang perubatan Okay, ha, kan ya, kalau ha. patah tangan dan lain-lain. Ini dalam bidang uh, industri uh, pembangunan oh. ataupun industri bangunan rumah lah cikgu yeah, kan. Ha. Saya teringat ayah saya kan cikgu kalau ha. ayah saya bina uh, tiang rumah ke apa uh, sebelum dia buka bukaan kayu tu dia akan siram dengan air terlebih dahulu. Biarkan oh. uh, selama seminggu dua untuk lebih mampat lagi Ah oh, uh, yeah. keras yeah, kan? Yeah, ha. lagi kan. Kukuh lagi tiang tu. Okey. Baiklah cikgu. Ada sedikit lagi penambahan daripada cikgu Hairul? Okey, tak ada cuma nanti mungkin murid-murid dan guru-guru juga boleh buat inovasi yang lain lah. Cuma yang ini yeah. saya bagi contoh dan idea untuk reka cipta bahan komposit. Okey, bagi konkrit yang diperkukuh. Okey. Okay. Baiklah Cikgu, memandangkan Cikgu pun dah jelaskan dengan Orang kata terperinci tajuk kita untuk hari ini Kita pun sudah sampai di penghujung kelas kita Sedikit rumusan daripada Cikgu Hairul Okey, sedikit rumusan daripada saya Sebenarnya tajuk ini sangat penting Sebab dia dekat dengan kitalah aplikasi kehidupan seharian kita So, sepanjang kita melaksanakan pembelajaran pada hari ini Saya telah melakukan pembelajaran di bilik darjah PBD Okey so jadi murid-murid saya harap boleh mengikuti pembelajaran pada hari ini dan sekiranya murid-murid ingin membuat latihan berkaitan dengan pembelajaran hari ini boleh merujuk buku teks dan dapatkan latihan dan juga nota serta pelbagai video di Uh, laman web uh, KPM iaitu Sumberku. Wah, okay. okay. jadi murid-murid di rumah bolehlah terus pergi ke laman web Sumberku. Dan cikgu, bagaimana pentaksiran keseluruhan Mira untuk hari ini selaku anak murid cikgu? Okay. Uh, untuk pentaksiran pada hari ini, saya boleh bagi Mira Okey, lima bintang. Wah, lima bintang. Tapi kalau kita tengok kat sini, dah nak hampir cecah sepuluh bintang dah, cikgu. ah, oh, okay. ha, Maksudnya cemelang, cikgu. Eh? Ya, yeah, sangat cemelang. Baiklah, Alhamdulillah. Terima kasih, cikgu Hairul. Diharapkan ilmu yang cikgu Hairul curahkan kepada murid-murid memberi manfaat terutama sekali untuk kawan-kawan faham dalam bab kita yang kita belajar hari ini iaitu bahan buatan dalam industri. Terima kasih, cikgu. Tak lupa juga, Mirana ingin ucapkan terima kasih kepada cikgu Jurubasih syarat kita iaitu cikgu Farazila atas kesudian bersama dengan kami. Kami untuk hari ini. Teruskan menonton Mendengar Atas untuk lebih banyak lagi informasi yang menarik tentang mata pelajaran yang murid-murid akan pelajari di sekolah. Saya Syamira Nazir. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye!